saya ingin memaklumkan kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa saya telah pun menghadap ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-15 Sultan Muhammad ke-5 dan menyembah warkah kepada Baginda memohon perkenan supaya Parlimen ke-13 dibubarkan pada hari Sabtu 7 April 2018. Sehubungan dengan itu, selaras dengan peruntukan perkara 55 Perlembagaan Persekutuan, Baginda telah pun memperkenankan bagi Parlimen ke-13 dibubarkan berkuat kuasa pada hari Sabtu 7 April 2018. Dan seandainya rakyat terus memberi mandat memilih Kerajaan Barisan Nasional yang sedia ada untuk kekal memerintah bagi tempoh 5 tahun ke hadapan, maka insya-Allah saya bersama-sama dengan rakan-rakan saya menjanjikan akan terus menyempurnakan tugas kita dengan bersungguh-sungguh dan lebih berkesan demi mengangkat maruah dan martabat negara agar terjulang gagah sebagai 20 negara terbaik lagi terhebat di pesada dunia menjelang TN50. Lantaran itu, saya berikrar dan berjanji selaku Ketua Kerajaan bersama para pucuk pimpinan bahawa kita akan membangunkan negara ini dari Perlis sampai ke Sarawak membawa ke Sabah agar tidak ada satu pun kawasan atau rakyat yang akan ketinggalan atas prinsip is left behind. Undilah puan dan tuan 27 hari bulan pilihan raya yang pertama, pergilah undilah. Pilihan Raya Majlis Perundangan Persekutuan 1955 menyaksikan Parti Perikatan atau Alliance menang mudah sekaligus tertubuhnya kerajaan pertama di bawah pimpinan Tunku Abdul Rahman sebagai Perdana Menteri. Pilihan raya umum yang pertama Persekutuan Tanah Melayu selepas kemerdekaan pula berlangsung 4 tahun berikutnya, iaitu PRU 1959. Parti Perikatan yang terdiri daripada Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu atau UMNO, Persatuan Cina Malaya atau MCA dan Kongres India Semalaysia MIC menang mudah. PRU 1964 pula merupakan pilihan raya umum yang pertama selepas penubuhan Malaysia pada 16 September 1963. Bagaimanapun, dua negeri di Malaysia Timur tidak menyertai pilihan raya umum berkenaan. PRU 1969 menyaksikan Parti Perikatan dianggotai UMNO, MCA, MIC hilang majoriti 2/3 buat kali pertama untuk membentuk kerajaan. PRU 1974 merupakan PRU keempat yang juga merupakan pilihan raya umum pertama ketika Tun Abdul Razak menggalas tanggungjawab sebagai Perdana Menteri. Parti Perikatan menang mudah lalu mencatat satu pencapaian yang tertinggi sejak kemerdekaan. Pilihan raya 1978 merupakan pilihan raya umum kelima dan yang pertama sejak Tun Hussein On menjadi Perdana Menteri Malaysia. Ketika itu, Parti Islam Semalaysia atau PAS telah meninggalkan Parti Campuran Barisan Nasional untuk bertanding sebagai parti pembangkang. PRU 1982 merupakan pilihan raya umum yang pertama sejak Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri menyaksikan Barisan Nasional menang dengan majoriti yang tinggi. Pilihan raya umum 1986 merupakan pilihan raya yang ketujuh di Malaysia dan sebagaimana yang dijangka, Barisan Nasional masih mempertahankan jawatan Perdana Menteri serta membentuk kerajaan. Bagi PRU 1990, Parti Semangat 46 ditubuhkan dan pilihan raya ketika itu menyaksikan UMNO BN hilang kuasa di Kelantan yang beralih ke tangan PAS dan Sabah beralih ke tangan Parti Bersatu Sabah atau PBS.
Pilihan Raya Umum 1995 adalah PRU ke-9 Malaysia menyaksikan parti pembangkang memperoleh undi yang merupakan rekod yang terendah dalam pilihan raya sejak kemerdekaan. PRU 1999, parti campuran pembangkang yang dinamakan sebagai Barisan Alternatif terdiri daripada Parti Islam Semalaysia PAS, Parti Tindakan Demokratik DAP dan Parti Keadilan. PRU Malaysia yang ke-11 diadakan pada 21 Mac 2004 selepas Parlimen dibubarkan pada 4 Mac 2004 diikuti dengan hari penamaan calon 9 hari selepas tarikh itu. Barisan Nasional dalam PRU 2008 dinafikan majoriti 2/3 buat kali keduanya dan hanya boleh membentuk kerajaan pusat dengan majoriti asas. PRU Malaysia ke-13 pada 2013, Barisan Nasional secara muktamad diumumkan kekal berkuasa serta berjaya merampas semula Kedah daripada Pakatan Rakyat meskipun Pakatan Rakyat memenangi undian popular buat pertama kali. Manifestasi dan janji kerajaan yang memerintah menjadi penanda aras buat rakyat untuk membuat pilihan. Janji yang ditunaikan untuk rakyat menjelaskan sasaran dan matlamat yang dicapai melalui pelaksanaan polisi dan pembangunan yang inklusif dan menyeluruh. Assalamualaikum dan salam hormat. Nampaknya Perdana Menteri baru saja mengumumkan pembubaran Parlimen daripada hari ini, iaitu Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Ini maknanya pilihan raya sudah pun boleh dikatakan sudah dekat dan juga berada di landasan yang sepatutnya lah. So untuk membincangkan dengan lebih lanjut mengenai isu ini, okay, saya Fahmi Azri Rosli ditemani juga saya punya rakan sejawat. Hai, I'm Tahsin Lokman. Okey, hari ini bersama kita di studio NSCP Jalan Riung Bangsa, kita menjemput dua panel yang tidak asing lagi dalam pilihan raya umum dan juga politik tanah air. Dan di sebelah kiri saya adalah timbalan ataupun bekas timbalan pengerusi Suruhanjaya Jaya pilihan raya SPR, Datuk Sri Wan Ahmad Wan Omar. Dan juga yang di hujung itu adalah penganalisis politik dari Universiti Teknologi MARA, UiTM, dan Profesor Datuk Dr. Ismail Suwanman. Terima kasih kerana berada bersama kita hari ini untuk mengupas dengan lebih lanjut. Yeah, thank you for joining us, Professor and Datuk Sri. The long-awaited day has finally arrived, so we are very excited to get on with the questions. Okay. So, Fahmi, do you want to start? Sudah pastinya bicara kita kali ini bertajuk PRU sudah pun bermula. Dan soalan pertama saya sudah pastinya terhadap bekas orang kuat SPR. Kerana bila dibubarkan Parlimen, sudah semestinya highlight ataupun lampu akan terarah kepada SPR sendiri. Sebagai orang yang pernah terlibat dalam SPR, mungkin Datuk Sri boleh jelaskan apa tanggungjawab selepas dibubarkan Parlimen dan juga proses-proses yang terlibat selepas pembubaran itu. Mungkin Datuk Sri boleh mulakan terlebih dahulu. Ya, terima kasih. Cabaran yang pertama yang paling besar kepada SPR ialah untuk menguruskan pilihan raya umum. Jadi segala perkara yang diuruskan oleh SPR sudah mungkin setahun, mungkin dua tahun yang lepas dalam menyediakan persediaan untuk memastikan kesiapsiagaan untuk menguruskan pilihan raya. Semua perkara itu perlu berjalan dilaksanakan dengan baik. Jadi apabila pembubaran Parlimen berlaku, antara cabaran-cabaran utama yang SPR hadapi ialah untuk menjalankan elemen-elemen penting untuk menjayakan sesuatu pilihan raya. Pertama, tugas besar SPR adalah untuk menguruskan hari penamaan calon. Jadi of course SPR akan mengadakan mesyuarat khas
dalam masa yang terdekat untuk menetapkan tarikh-tarikh penting untuk menjalankan pilihan raya, seperti tarikh penamaan calon, tarikh tempoh masa berkempen, tarikh pengundian dan daftar pemilih untuk diguna pakai dalam pilihan raya. Tapi yang paling penting dalam pilihan raya demokratik di negara kita ni, kita mempunyai kawasan pilihan raya yang perlu dipertandingkan oleh parti-parti politik atau oleh calon sebagai calon bebas, ya. Jadi untuk itu mereka perlu menyerahkan borang pencalonan. Jadi urusan penamaan calon ini adalah satu urusan yang paling penting dalam urusan pilihan raya demokratik. Electoral democracy, this nomination day is a very vital day. Kerana tanpa calon, maka tidak ada pertandingan. Jadi urusan penamaan calon ini, bayangkan kalau seluruh negara melibatkan 222 kawasan parlimen. Setiap kawasan parlimen akan ada satu pusat penamaan calon. Jadi setiap pusat penamaan calon ni diuruskan oleh seorang pegawai pengurus yang dilantik oleh SPR dengan kaki tangan mereka. Jadi proses yang selama satu jam yang akan berlaku pada hari penamaan calon tu mesti berjalan lancar dan terkawal dan menghasilkan objektif penamaan calon tu, iaitu ada bakal-bakal calon yang dapat menyerahkan kertas penamaan dan mereka diisytiharkan sebagai calon. Maka akan berlakulah pertandingan. Maka bila berlaku pertandingan, maka proses penamaan calon dianggap berjaya. Dan lepas itu, kita ada tempoh masa berkempen. Ini juga menjadi tanggungjawab SPR, memastikan semua calon yang bertanding dapat berkempen. Dan seterusnya, menetapkan hari pengundian. Jadi sekarang ini kita ada hari pengundian awal untuk anggota tentera dan polis. Lepas itu pengundian pos dan seterusnya pengundian biasa. Di hari pengundian ini hari yang menentukan rakyat membuat pilihan. Jadi rakyat yang mendaftar berhak mengundi. Ini juga tanggungjawab SPR memastikan supaya rakyat yang mendaftar berhak sampai ke tempat mengundi untuk mengundi. Dan pada hari pengundian, tutup pukul 5 petang, semua peti undi dibuka dan untuk dikira. Dan semua ini akan berlaku pada hari itu juga. Dan apabila semua kertas undi dikira, maka peti-peti undi itu akan dibawa kepada pusat penjumlahan rasmi undi untuk dijumlahkan semua kertas undi dalam satu bahagian itu. Dan daripada penjumlahan itu, maka hasillah keputusan siapa yang menang, siapa yang kalah bagi kawasan pilihan raya yang berkenaan. Jika ini dah berlaku, apabila RO dah isytiharkan siapa yang menang, maka selesailah tugasan SPR. Setakat itu. Tapi mungkin apa yang rakyat akan fikir ataupun setengah pihak akan fikir pula, berapa pula kos yang akan diperlukan untuk SPR untuk sepanjang tempoh selepas pemberian itu untuk pilihan raya saja? Seperti yang kita baca semua, saya ingat untuk PR14 ini, bajet SPR adalah 400 juta. Ya. PRU13 ingatan saya tak salah dalam 250 juta saja. PRU12 kurang daripada itu lagi, ya. Jadi nampaknya 400 juta ni memanglah keperluan yang SPR mesti ada bajet itu untuk menguruskan pilihan raya yang lancar. Ini bukan sekadar mereka letak saja harga tu, tetapi mereka telah atomiskan setiap urusan. Urusan tu berapa bajetnya, berapa pelantikan petugas, melibatkan berapa ramai petugas, berapa bayaran allowance dia, logistik persiapan, pengangkutan, sewa helikopter dan sebagainya. Ada tempat-tempat pusat mengundi itu mungkin terpaksa dibayar sewa. Adanya di dewan-dewan di bawah pentadbiran DO dan pengurusan daerah tu percumalah. Maksudnya tidak timbul isu peningkatan itu semakin hari semakin banyak tak? Itu dah perkara yang berlaku di seluruh negara kita. Would you say because it is with time, every year, you know, harga naik semua, so is it because of increase of budget? One reason I think which everybody people should understand. Number one is we have increased number of voters. Okay. When voters increase, it means increase of ballot papers, increase of ballot boxes, increase of election workers. Yeah.
When election workers increase, that means more allowances, yes, more places that need to be rented, to be leased for election purposes. Yes. So, and of course, the SPR also has the responsibility to review the amount of allowances, because the lapse of 5 years, you know. Yes, exactly. It involves inflation also. When they prepare the logistic, all things involved in cost increase. So that is one of the reasons, I think, why election budget keep on increasing every time we do the general election. Itu bagi SPR lah. Mungkin Prof boleh kongsikan ataupun kupas dengan yang lebih lanjut. Mm-hmm. Senario politik sekarang macam mana? Sebab kita dapat, sebab pada PRU kali ini mungkin dianggapkan ibu segala pilihan raya. Mm-hmm. Mungkin dengan terdapat penglibatan individu-individu yang sudah membuat pusingan U dan juga munculnya lagi gagasan ataupun blok ketiga parti politik. Mm. Mungkin Prof boleh kongsikan dengan penonton kita. Okey, kalau kita bercakap pasal pilihan raya ni, sejak 2013 lepas saja menangnya Nasional, sebenarnya kempen tu dah berjalan sampai dah 5 tahun, I think throughout the years tu. Okay. Macam berkempen, tak ada waktu apa reda untuk berkempen mana-mana parti politik. Malah kali ini pun kita anggap sebagai ibu atau bapa pilihan raya yang terbesar, bukan kerana wujudnya senario politik dengan pembagian kursi-kursi dan juga wujudnya isu-isu persempadan semula, tetapi yang lebih besar ialah tentang determining factors, iaitu di mana wujudnya tiga blok utama, iaitu Barisan Nasional dengan komponennya, kemudian Pakatan Harapan dan ahli-ahlinya, di situlah ada DAP, Amanah, PKR dan sebagainya. Kemudian wujud pula satu blok lain, iaitu PAS dan juga Kita dan mungkin beberapa komponen lain. Jadi kalau kita lihat pada sini, mungkin pilihan raya akan adakan dalam sekitar 2-3 minggu-minggu depan ni, kita akan nampak tentang persaingan yang hebat itu, kerana nama-nama besar yang dulunya dalam satu parti dah keluar parti. Ya? Dan kemudian wujud pula satu gagasan di mana wujud persaingan-persaingan untuk menarik undi-undi atau pagar, ataupun dipanggil apa ni, voters yang akan menentu. Yes. Jadi di situ yang saya nampak kenapa pada kali ini dianggap besar, kerana pertama sekali Barisan Nasional will be remain and retain dia punya kedudukan dia dengan segala tempat, dan manakala untuk PKR pula dia terus nak merebut kursi yang dianggap semakin menipis pada PRU yang lepas. Kalau 2008 dianggap sebagai satu tsunami dalam parti politik Barisan Nasional, tapi pada kali ini kita lihat dia akan mempertahankan. Malah saya lihat Presiden UMNO iaitu Perdana Menteri sendiri mengatakan berazam untuk mendapatkan 2/3 walaupun dalam keadaan kemelut dan berbagai. Kan? Yes. Tapi itu bukan omong-omong kosong bagi saya, sebab dia ada asasnya. Ada kenapa mereka boleh berkata demikian, sebab kalau melihat pada senario yang terus mendatang dengan kemelut yang ada dan menimpa diberikan kepada Barisan Nasional, tapi BN masih boleh mempertahankan sebagai contoh pilihan raya di Sarawak, atau tidak-tidaknya yang terkini di pilihan raya kecil di Sungai Besar dan juga Kuala Kangsar, boleh menambah lagi jumlah undi itu. Walaupun isu ketika itu ada isunya yang namanya GST, isu persoalan kosar hidup, kemudian ada isu-isu 1MDB dan sebagainya. Tapi rakyat telah membuka minda dan matang untuk berfikir bahawa kalau satu-satu isu itu asyik di viral, spiral, apa nama pun, tetapi dia tidak akan ke mana. Because akhirnya rakyat akan mengatakan bahawa isu itu tidak ke mana. Malah kalau kita boleh katakan isu MDB ni walaupun telah melibatkan lebih 56 buah negara tau cakap pasal ni, tapi Malaysia just cool je, relax je, mengatakan bahawa BN ada dia punya kekuatan sendiri. Jadi yang menariknya bagi saya, kalau untuk cakap pasal senario politik ini, kita bercakap dalam persoalan dua perkara. Pertama ialah persoalan dalaman, yang kedua luar parti. Dalam parti di belah sana, saya nampak pemakam pun dalam keadaan yang tidak begitu stabil dari aspek konsensus kat situ. Yes. Ada di satu pihak menyatakan kenapa perlu tiba-tiba ada satu nama besar naik terus nak dijalurkan sebagai Perdana Menteri. Sedangkan ada nama yang lain menunggu lama dah. Lately akhirnya tiba-tiba orang tu dicalonkan begitu. Ada rasa tidak puas hati dalam kalangan parti komponen itu sendiri. Sebagai contoh PKR khususnya, mereka tak puas hati sangat. Dan satu perkara lagi, sejauh mana pula parti-parti ini boleh mengawal orang di bawah.
contohnya kalau kita nak bercakap tentang hubungan di antara Bersatu sebagai contoh dengan PKR, atas yes, tapi di bawah masih lagi banyak protes yang diberikan. Ini juga menunjukkan persoalan itu. Dan yang menarik juga pada saya untuk Pilihan Raya kali ini ialah wujudnya satu quote unquote lah sengketa di antara PAS dengan Amanah. Okay. Yeah, because dulu Amanah tu adalah hasil anak didik kepada PAS. Yes. Dan wujud satu parti dan digabungkan di atas nama Pakatan Harapan. Tapi PAS dia still alone, dia berjalan sendiri. Dan dia rasa dengan kekuatan dan juga mungkin apa yang ada pada keadaan situasi sekarang dan juga ahli-ahli, mereka tak yakin, walaupun mereka tidak meletakkan semua tempat, tetapi dia tetap yakin bahawa mungkin pada keadaan pilihan kali ini PAS ada tempat lagi di tengah-tengah kawasan parlimen. Ya, itu dia. Okay. Alright, so that's very interesting, the fight between all the parties and component parties. So a quick question for Datuk Sri, based on your experience with the Election Commission, how long is the election process expected to take after the dissolution of the parliament exactly? After the dissolution of parliament, everything is governed by the laws actually. Okay. So the law says from the day of the dissolution of parliament, Election Commission has 60 days to do the election. Okay. So it is up to the Election Commission to decide all the dates, but election must be held. That means voting must be held within these 60 days. Okay. Number one, Election Commission must have special meeting to decide all the dates. Number two, they will decide the date of nomination. But before they decide the dates of nomination, they have to decide the date of issuing the writ of election. Okay. Writ of election is extending the power of Election Commission, memperturunkan power Election Commission kepada pegawai pengurus pilihan raya, to the returning officers in every constituencies in the country. And number two, they kena decide the date of notice of election. After notice of election, then only decide the date of nomination and the dates and the period, how many campaign period, and the date of what we call advance voting, undi awal and undi biasa. So I think and to decide this date is must govern within this law. Okay. So I think based on PRU 13, yes, from the date of dissolution of parliament, it took Election Commission had meeting immediately, special okay. meeting immediately, and then decide the writ of election, decide the date of notice. It took about 11 days oh. until the date of nomination. Okay. No, 17 days. Okay. But PRU 12, PRU 12, 11 days. So we do not know how many days this time around. Election Commission will decide from the date of dissolution to decide the date of nomination. You would say it really depends on the situation at the moment? No, it is entirely up to the calculation of Election Commission okay. based on few criteria. Okay. Yeah. Number one criteria is the date of big events, nomination dates and the voting date, that okay. is polling date, must avoid hari-hari besar negara lah. Okay. Hari-hari besar negara, hari besar negeri, dan hari-hari yang melibatkan keagamaan. Okay. Jadi benda, these are the dates which Election Commission take into consideration not to choose. Yeah. Jadi these are the main criteria, because otherwise it's going to be very sensitive, and it's not nice. So number one, Election Commission ada elemen menghormati, okay. respect several dates, not to be clash with the date of nomination. So as I said, PRU 13, 17 hari, yes. from dissolution to nomination. PRU 14 ni saya pun tak tahu bila mereka, berapa lama mereka akan buat tempoh untuk keluar writ, untuk keluar notis, dan daripada notis panggil penamaan calon. The priority would be the weekends lah, Datuk Sri. That was entirely up to the Election okay. Commission. Dia ada pro and cons. Okay. Kalau tengok weekend tu is good thing because everybody is free on the weekend. Yes. So you have party supporters,
candidate supporters come join the crowd, show their support. Yes. Number two, weekend ni probably people stay in-house. People are not jamming the streets, you know. So there'll be less traffic problems for the police to take care. So ada pro and cons lah. Okay. Yeah. Okay, all right. So another thing, Dato' Sri, since forever, the EC has been a target of criticism by certain quarters, claiming that the EC has been unfair, prejudiced. But correct me if I'm wrong, if EC is not fair, how can states like Selangor, Penang, Kelantan be governed by the opposition? What's your take on this? Yeah, of course, on the surface, because election in this country is fair. That makes the reasons why opposition can win seats. Yeah. If election is not fair, then of course, people can maneuver the election in order to win. So election cannot be maneuvered. It's totally, entirely up to the rakyat. They walk to the ballot box, they choose whoever they want. That shows why Kelantan has been underpass for the past 30 years. Yes. And then two terms already, government in Selangor under opposition, Penang and so on. So that shows election is fair. What about you, Professor? What do you think about this, you know, stigma? When talking about the political behavior, actually there are indicators or element. First, we're talking about political choice. Because some voters, they think about what the issues, what the sentiment play in the scenario, political scenario in state or either in parliament. Mm-hmm. Right? Say like Selangor. Yes. Okay, first time when the Pakatan won 2008, and then second time 2013, the election, right? Yes. So the issue still remain till now, you know. But the sentiment maybe because of all these voters need Pakatan Raya remain in Selangor because some part of their character and attribute choices, right? For example, maybe transparent, they fighting for keadilan, fairness and so forth. Mm-hmm. But in other hand, maybe the person is not think that they want to regain certain places. Now, I think parliament in Selangor, we have five. But now they targeted to maybe take another three or four parliament seat, say like Sepang and other parliament. Yeah? Yeah. So in second element, maybe we talking about this is democracy. Okay. Pak Joko said that this we call pentas democracy. Means that they have their own choices. Even though, say like, we give everything, to especially for the urban voters, what else they need? Because everything done, ready, prepared by the government, right? But the point here is, they have the other, it's called a school of thought or different opinion with the government, for example. So this is the, we call, I agree with Dato' Sri, that this is the fair election. Okay. Even though opposition party keep on attacking, by, even under Bersih, for example, right? They said that this election in Malaysia is actually dirty. Mm-hmm. Dirty, I don't know what dirty means, right? But the point here is, dirty how Selangor, Penang and Kelantan still remain. Yes. So that we can, we call, argue about this statement. So to me, be a matured political party, we must know that democracy is democracy, right? So it depends to the voters to determine with political party or with a candidate they want to elect or they want to choose. Yeah, but end of the day, I mentioned that through my experience, through my observation, I compare even though I have I've been visited in election in UK, Indonesia as well, right? So I noticed that we compare with our system under election commission. I think we have a very good, system in the world. Even the observer of the world mentioned that our system actually among the best in the world. So I don't know why opposition party still keep on attack that with dirty, then they come up with a protest under Bersih. Mm-hmm. So that we call political statement, right? Mm-hmm. Politics is politics. Mm-hmm. Okay. Mungkin apa yang pembangkang cakap tu mungkin macam menggambarkan lekeh sangat ke SPR. Mungkin sepanjang 17 tahun Datuk Seri dalam SPR. Mungkin Datuk Seri boleh kongsikan sistem-sistem yang telah pun dilaksanakan supaya
sistem pilihan raya kita ni nampak telus dan juga adil. Actually betul kata Prof tadi. Sistem pilihan raya yang kita amalkan, yang kita guna pakai di negara kita ni. Pertama, saya dah buat kajian komparatif dengan sistem lain diamalkan di negara lain. Kita ni sistem yang paling senang difahami rakyat, yang sesuai sebagai sebuah negara yang membangun macam kita. We are not a matured democracy actually. Rakyat kita masih membangun dalam proses demokrasi, masih besar segmentasi rakyat kita yang pemahaman tentang pilihan raya ni ikut saja apa yang berlaku. Informed voters, number of informed votersnya masih lagi tidak begitu besar. Tapi sistem kita ni memenuhi kehendak mereka. Apa kehendak mereka? Tujuan objektif utama pilihan raya di negara kita ataupun di seluruh negara di dunia adalah untuk memilih perwakilan, dan daripada perwakilan untuk memilih kerajaan. Jadi sistem kita menepati objektif tu. Jadi rakyat, apatah lagi sistem kita ni bagus sebab kita pecah negara kepada kawasan. Kita melibatkan 222 kawasan parlimen. Setiap kawasan parlimen akan mempunyai wakil yang dipilih oleh pengundi. Jadi pada hari itu pengundi akan memilih wakil dia untuk mewakili kawasan dia, dan wakilnya akan memberi segala perkhidmatan untuk kebaikan kawasan dia. Sebab itu negara kita ni kalau kita banding dengan beberapa negara lain yang mengamalkan sistem demokrasi, tetapi dia punya tahap pembangunan tu tidak seragam, tidak serata macam Malaysia. Kalau kita pergi di kawasan bandar, memang cantik pembangunan. Pergi keluar bandar saja, pembangunannya mundur. Sebab mereka mengamalkan sistem yang lain. Sistem proportional representation misalnya. Dia tidak ada kawasan. Kita ada kawasan, 222 kawasan, ada wakil. Wakil bertanggungjawab untuk memastikan kawasan dia itu ada perubahan membangun, dan dia dipilih lagi dalam pilihan raya yang akan datang. Ini satu check and balance yang sangat bagus dalam sistem pilihan raya negara kita, yang kita panggil sistem first past the post, berasaskan kepada simple majority. Jadi saya rasa parti-parti politik jangan query lah soal sistem. Inilah yang terbaik yang diamalkan bagi negara kita. Saya boleh challenge dan boleh berdebat dengan sesiapa dalam soal comparative system pilihan raya di seluruh dunia ni. Kenapa saya yakin sistem yang kita amalkan adalah terbaik bagi negara kita. Alright. Professor Datuk Sri, we need to go for a break, and we will be listening to the Malaysians on the ground, on the streets, about what they think about today's big news. Sebelum ni dah berapa kali ni? Sebelum ni berapa kali? Tahun ni kali keempat. Tak sudah 6 kali kot. Pertama kali. Oh ni pertama kali. Tapi mengundi terus mengundi pos lah. Excited tu ada jugalah nak pergi. Excited lah juga sebabnya sebab saya sebagai petugas undi, sebab kita kena prepare. Kalau boleh diperbaiki lah mana yang ada sekarang ni. DNA gaji kasih up lah sikit kan. Contoh kalau minyak tu katakan tak payahlah kata-kata turun naik tangan. Kos hara hidup lah sebab kan ni kan. Pendidikan pun okey jugalah bagi akak sebab akak ada anak. Pendapatan nyawa awam tu lebih tinggi lah daripada sebelum ni. Dari segi pengangkutan awam semua boleh ditingkatkan ke macam mana? Kalau boleh dipertingkatkan lagi lah sebab bila kita naik train lah especially kan, masih lagi kesedaran tu untuk pengguna tu kurang. Okey, bertemu kembali dalam Bicara Jom Undi pada kali ini. Okey, kita teruskan kepada soalan pada Datuk Sri lah. Calon, mungkin kriteria-kriteria calon untuk bertanding pada PRU 14. Kerana seperti yang kita tahu, ada yang cadangkan supaya dia hantar untuk disaring oleh SPRM dan sebagainya. Mungkin Datuk Sri boleh kongsikan kriteria-kriteria yang terbaik untuk parti politik ini hantar calon diorang untuk bertanding. Sebagai orang lama dalam SPR lah, mungkin boleh share sikit lah. Tapi itu memang dah buat. Especially calon Barisan Nasional kan.
semua bakal calon ataupun senarai calon telah disaringkan oleh SPRM. Parti-parti lain saya tak tahu. Tapi sebagaimana yang kita baca, senarai calon yang sampai ke PM semua telah disaringkan oleh SPRM. Itu satu perkara yang bagus. Sebab apa? Nak memastikan bakal wakil rakyat kita mempunyai tahap integriti yang baik. Itu yang paling penting saya rasa. Jadi cakap pasal calon ni, kalau ikut pandangan saya lah, kita sebaik-baiknya adalah mewakili, mencerminkan segmentasi pengundi di negara kita. Ya, kalau pengundi kita ada kumpulan pengundi wanita yang besar kan, kumpulan pengundi generasi muda, belia pemuda yang besar misalnya, maka kita kena Dewan Parlimen kita tu alangkah baiknya kalau mencerminkan segmentasi rakyat ni. Ada kumpulan yang veteran yang mempunyai pengalaman yang luas, yang mempunyai kebijaksanaan dan apa nama ni, mencermin. Begitu juga kumpulan wanita, begitu juga kumpulan belia dan pemuda, generasi Y, generasi Z ni perlu ada. Sebab kita bercakap pasal TN50 misalnya, masa depan kan. Jadi itu yang ideal, yang terbaik. Walau bagaimanapun, terserah kepada, kalau Barisan Nasional, terserah kepada Yang Amat Berhormat PM lah, yang akan menentukan siapa calon mewakili BN. Begitu juga bagi parti-parti pembangkang, ya, terserah kepada budi bicara parti masing-masing. Okey Prof, mungkin kenaan pula dengan hari penamaan calon. Kerana siapa nak tanding, pergi ke pihak SPR dan daftar sebagai calon, bagi deposit. Ada orang kata hari penamaan calon hanya timbulkan kekecohan, ancam keselamatan. Sebelum ni pun TPM, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahir Media ada cakap pasal surprise last minute attack. Kan, mungkin bila diseparatkan antara dua hari ni, dua perkara ni mungkin dapat elak daripada perkara tu jadi. Mungkin komen daripada Prof tadi. Setahu saya bahawa hari penamat calon adalah mesti sebagai satu syarat dalam negara demokrasi yang mengamalkan pilihan raya yang terbaik. Saya tak tahu apa alasan mengatakan demikian, kerana bagi saya bahawa penamaan calon itu adalah waktu kita nak menentukan siapa bakal yang akan bertanding dalam pilihan raya dalam mana-mana parti politik. Walaupun tidak ada parti pun, siapa yang rasa layak dia boleh nomination, dia boleh letak nama dia dengan syarat dia ada penyokong dia, dia ada saksi dan sebagainya, dia adalah ikut alamat tempat yang nak bertanding itu dan sebagainya. Itu syarat-syarat wajib yang SPR pun dah tentukan, ya. Tetapi yang paling penting saya rasa persoalan keselamatan tu biarlah pihak daripada PDRM atau polis dan anggota keselamatan menyelesaikan. Dan saya rasa pihak daripada Kementerian Dalam Negeri pun dah bersiap siaga lah terhadap kemungkinan-kemungkinan yang akan berlaku. Cuma mungkin ada didengar ada arus satu apa ni, gelombang yang cuba nak mengelak daripada orang untuk menggunakan pada kata itu. Saya rasa mereka tidak memahami apa maksud demokrasi itu sebenar. Jadi kalau kita tak lakukan itu, dia jadi satu yang kesalahan dengan tata cara dalam mana-mana pilihan raya. Kerana di situlah adanya bantahan. Kalau seandainya sebagai contoh, kita nampak seorang calon itu sebenarnya dia bankrupt tapi dia nak bertanding. Dengan bukti-bukti, dia mungkin boleh tidak dinamakan untuk bertanding. Ataupun kadang-kadang ada tersilap nama. Nama saya selalu silap. Nama bapak saya S-U-E-L-M-N, Sualman. Tapi dia tulis Sulaiman. Mungkin saya dibatalkan. Ini dah berlaku di Batu Pahat. Saya ingat lagi, tiba-tiba calon BN kalah. Tidak bertanding kerana persoalan kecil begitu. Okay. Sebabnya, sampai satu tahap, semua parti-parti politik yang akan menamakan calon itu, mereka ada peguam di sini. Bawa sekali dengan peguam. Bersama dengan mereka, cek betul-betul supaya tak silap. Kalau tak ada bantahan dalam tempoh, bantahan yang ditentukan tu sebelum tengah hari itu, barulah diumumkan siapa yang akan bertanding. Selalunya begitulah. Jadi, kalau katakan seorang tu mungkin ada kes-kes yang sebelum ini orang tak tahu. Tetapi dengan bukti-bukti yang ada, dia boleh protes oleh pihak lain. Ini saya rasa demokrasi namanya. Jadi kalau tak buat itu, apa lagi nama demokrasi? Jadi itu yang saya fikir kita kena kekalkan cara ini dan tidak ada alasan untuk tidak mengadakan penamaan calon walaupun apa pun dalam keadaan. Kerana itu ada satu proses yang sepatutnya dilakukan oleh mana-mana negara yang mengamalkan sistem demokrasi. Ya. Mungkin Dato' Sri nak tambah, mungkin sepanjang bekerja ataupun berkhidmat dalam SPR ni pernah berlaku kecohan sehingga kan no. Untuk PRU saya tak ingat kita berlaku kekecohan pada hari penamaan calon. Tapi PRK ada.
PRK ni maklum sajalah seluruh negara tertumpu kepada satu kawasan kan. Itu ada. Walaubagaimanapun peranan polis sangat penting pada hari penamaan calon. Sebab apa? Dalam petugas parti, penyokong parti ni hanya seorang dua saja yang mungkin boleh melakukan sesuatu yang membuat provokasi, maka kekecohan boleh berlaku. Kita tak boleh nafi perkara itu sebab melibatkan manusia. Tapi kalau semua parti politik, pemimpin parti bertanggungjawab memastikan perarakan datang untuk menyokong pencalonan tu terkawal, bertanggungjawab sikit dan memberi kerjasama mematuhi segala arahan polis, saya tak nampak negara kita yang rakyatnya berpelajaran boleh berlaku kekecohan seperti beberapa negara lain yang baru nak belajar demokrasi ini. Jadi saya rasa tak patut berlaku kekecohan lah. Sebab apa? Pasukan polis kita dah cukup pengalaman dalam menguruskan keselamatan pilihan raya ni. Dan untuk makluman orang juga, masa saya di SPR dulu, kita pernah bincang apa cara yang lebih aman untuk mengadakan hari penamaan calon, iaitu apa kata kalau orang ramai, kita buka dalam satu tempoh, orang ramai datang walk in, bawa kertas penamaan calon. Jadi tak adalah satu tetap satu hari, satu jam perarakan datang. Tapi kita telah bincang pro and cons. Sebenarnya lagi rumit daripada yang kita buat satu hari, satu jam sekarang. Kalau kita buka walk-in gitu, kita tak dapat nak menolak kemungkinan orang yang walk-in tu pun tiap-tiap hari tu datang bawa penyokong dia beratus-ratus. Jadi bayangkan polis kena bekerja tiap-tiap hari. Jadi tak bagus sebenarnya. Apa yang diamalkan sekarang ni yang terbaik sebenarnya. Bukan saja dari segi keselamatan urusan pilihan raya, tetapi keselamatan awam. Yes, definitely. And another issue regarding nomination day is the new rules outlined by the EC. The upcoming elections is requiring parties to submit the names of their polling agents and counting agents on the nomination day as opposed to election day compared to previous times. The opposition, well, are opposing. And why is this happening? Why is the sudden change of requiring the agents to be registered on the same day as nomination day? Yeah, from my experience, so many elections, I think what the EC has decided is a good move. Okay. Based on experience, I think. Number one, I would like to appeal or rather to say to the opposition parties, this is a good thing to happen. Don't have to object lah. Okay. Because from the past experience, if calon produce their names of election agents on the polling day itself, number one, the agents are not doing their work according to what they are supposed to do. Sometimes the agents came late, the agent didn't do the job, the agent doesn't understand their role and function, and that caused problem to the election staff. But if the agents has been identified from the day of nomination, yes, and the nomination on the nomination day, every calon must submit election agents, ketua tempat mengundi, ketua mengira undi, kepada pegawai pengurus. Orang yang dipilih itu sedar tanggungjawab dia. Dia cukup masa selama 2 minggu untuk nak belajar, to prepare his mind, his role, function and so on. So it's a very good thing for democracy. Okay. Number one. Number two, there come a time where people who come suddenly on election day come and declare themselves as agent kepada Siano and Siano. Actually, they didn't bring the documents, they didn't bring so many things. Yeah. That caused problem to the election workers at the polling centers. So I think this is a good move. Because election agents, ketua tempat mengundi, polling centers agent, counting centers agent, are very vital in election. As a kind of, For transparency also. Transparency for election. Yes. There is no reason for opposition parties to object. They should actually support it and agree. Yeah, it is a good move. I think that's the right thing to do. And Professor, your thoughts about it, this change, this is definitely for the better?
I think the system is good. Okay. This part of transparency. Transparency means everybody have the chance. And they can also protest, even though they can argue during that time. Yes. I mean, the nomination day, right? Yes. But in polity, I can say that this part of the hidden agenda. Okay. Maybe they're trying to attack EC, for example. You know, because this part of their agenda say that trying to create riot. You know, during the havoc during the election day. So automatically, they're trying to say that this our country not safe. Even though when we managing the polling day or whatever in the election system, they're trying to provoke the government and at the same time trying to get what is called part of the benefit from this kind of agenda. The setting agenda is that they have their own storytelling. Storytelling is that they have to create this, the story. Then they're trying to get the outcome or the income of the story. So I think this part of the quote-unquote main-main lah, to give some statement to the government say that this election in Malaysia is not safe. It's part of a hidden agenda from maybe or any other parties, right? Mm-hmm. But to me, Penskipskin, that we noticed that our system, the best system in the world, I can say that. But the point here is, what other angle they trying to tackle or attack? Maybe you can see the part of the point of view is they're trying to attack character, you know, character tradition. So automatically when they attack the character, they attack parties per se, and they attack government. This part of the agenda from the part of the move or from the certain political party to make sure that automatically they destroy the name of the government. So we must be careful about it. Otherwise, I think we no need to entertain all this. Not big deal to me. So we just remain with our system, because this system actually been certified. By the world, so why you must change this? That's my point of view. Okay, yeah. All right. Another issue that the opposition are opposing to is the vote counting of both parliament and state seats being counted and being held simultaneously. So what are your thoughts about this? Why should... They are actually requesting to make it separate, to be held separately. Why do you think... Why is there a need to be counted separately? What are the issues that will arise from this? Number one, I think it's not necessary, because we want the election results to come out fast. The whole country is waiting for the results. How can the results come out at 4 a.m.? For the past general election, by 12 o'clock, 1 o'clock, we know already who becomes the wakil rakyat, who becomes the government. So that is to the satisfaction of the needs of democracy, elected democracy, I think that's good. But the other thing I would like to mention, if we count separately, Election Commission need to have us more workers. Now we are spending 400 million to support election, to run this election. Imagine we have to increase the number of workers in order to set up another team for counting team. So there'll be more chaotic, I think, in the sense that more trainings, more people involved. And then, at the end of the day, you are counting the same ballot papers. One ballot papers from one ballot box for the state, one ballot papers from the ballot box for the parliament. Might as well you just count, because the names are different. Names of candidates are for the state, names of candidates and the parties for the parliament. So there is no reason to separate the counting. You think, number one, it's a waste of time. Unnecessary additional workers, additional manpower, additional budget, additional time input into it. What we have now is good, actually. But if they have a mind about just bringing out any subject to attack the election system, particularly to attack the EC, I think they may say anything about election. Because nobody, it's very difficult being the umpire of election.
referee of election, it's very difficult to satisfy everybody actually. Itu satu, Datuk Seri dengan Prof. Ada lagi isu adalah berkaitan dengan tempoh berkempen. Ada yang katakan ia terlalu singkat, 11 hari ke 21 hari. Kan Datuk Seri boleh mulakan dulu. Ya, tempoh berkempen untuk negara kita ada 15 juta pengundi misalnya untuk PRU14 ni. So bayangkan kalau kita kempen, kita perlu ke kempen macam sebuah negara sampai 30 hari ataupun 21 hari. Macam kata profesor tadi, lepas saja PRU13, aktiviti berkempen dah bermula. Tiap-tiap minggu, tiap-tiap malam tak ada cerita lain kita dengar, cerita politik. Jadi sebenarnya tujuan kempen rasmi tempoh rasmi berkempen tu, gunalah sebaik mungkin untuk memperkenalkan calon. Sebab sekarang ni tak ada siapa tahu calon, siapa jadi calon untuk bahagian mana. Jadi guna tempoh masa yang ditetapkan oleh SPR, tempoh rasmi berkempen tu, selepas hari penamaan calon tu, untuk kenalkan diri calon kepada pengundi di kawasan tentang isu, tentang janji, tentang pelbagai apa nama ni, aspek dasar, semua orang dah tahu dah. Tujuan objektif parti, perjuangan parti, rakyat Malaysia dah tahu. Sebab kita sebuah negara yang begitu maju dari segi media sosial dan sebagainya. Media elektronik kita capai ke mana-mana dengan media cetak dan sebagainya. Kita bukan sebuah negara macam negara Indonesia, hampir 150 juta pengundi. Kita cuma 15 juta pengundi saja. Tak perlu berkempen begitu panjang. Tapi satu disadvantages yang jelas bila kempen terlalu panjang ialah kita membuat masyarakat menjadi begitu tegang, begitu panas dan tegang, dan begitu, bukan saja tegang dan panas tetapi masyarakat gelisah. Lama sangat berkempen, siang malam berkempen, dengan traffic jam, dengan polis kerja 24 jam. Saya rasa tak macam-macam bagus. Mungkin Datuk, mungkin Prof, sebab ada dalam kalangan pemimpin pembangkang saya mengenai Pakatan Harapan, ada cadangkan supaya dilanjutkan tempoh kempen tu mungkin lebih daripada 20 hari. Mungkin pandangan Prof sendiri, adakah perlu kita lanjutkan tempoh kempen? Saya rasa tak perlu. Sebab kita tahu bahawa waktu kempen adalah waktu edah yang diberikan kepada semua parti untuk menggunakan apa saja pendekatan tanpa banyak permit polisian macam-macam. Berbanding di luar waktu pilihan raya ataupun sebelum bubar parlimen, kita nak minta permission daripada polis, permit sana sini nak buat apa ceramah dan sebagainya. Tapi kita dah berikan tempoh, say like 2 minggu atau 13 hari. Gunakanlah masa tu sampai malam pukul 12, waktu nak pilihan raya besok dah tutup. Itu memang I think terbaik apa. Jadi kita tak mahu macam tersengah negara, ibu Indonesia pun lama kan. Saya nampak dia dah mula letak, baru saya pergi ke Padang ikut Presiden Jokowi, ada satu mesyuarat sana. Saya nampak dia dah mula berkempen, dah letak, walaupun pilihan raya akan tahun depan tau. Tadi adakah kita nak buat macam tu? Saya rasa tak perlu sangat. Sebab kita tadi Datuk Sri ada cakap, kita ada kemudahan tau sosial media. Sekarang ni pun nama-nama calon mungkin dah siap-siap je, tinggal nak upload saja kata orang kan. Jangan cakap orang luar bandar tak tahu tau. Saya pergi ke muted area di Sabah Sarawak, mereka juga dapat maklumat kerana adanya sosial media. Jadi I think tak ada apa alasan lagi untuk kita terlalu lama. Sebab kalau terlalu lama kita tak ada kerja tau, asyik nak berkempen aja kan. Bila kempen itulah saya setuju, jadi tegang, jadi gaduh macam-macam. Tadi dia tak nak supaya nomination day, sekarang pula dia nak panjang pula, nak bergaduh pula. Sedangkan satu hari you tak nak, tapi yang ini you nak panjang. Jadi apa maksud di situ? Jadi kadang-kadang perkara-perkara ini adalah satu mainan yang saja dicetuskan oleh pihak tertentu untuk mengatakan bahawa keadilan kau nak dipertahankan. Sedangkan mereka dah hari-hari berkempen. Saya duduk di Shah Alam, saya dapat mengenal pasti berbagai bentuk kempen yang telah dilakukan, sama ada cara halal atau tidak halal, itu quote unquote itu kan. Jadi I think cukup dengan just sweet and short, very good bagi saya. Dan kenapa kita perlu banyakkan? Sebab katanya lepas bentuk satu government atau bentuk kerajaan, bekerjalah seperti biasa. Kita tidak ada lagi sengketa di antara sesama parti. Sebab kadang-kadang kalau sampai terlalu panjang berkempen, kadang suami isteri pun masalah tau. Banyak kes-kes berlaku, terutama sengah-sengah negeri yang ada bai'ah tu. Jadi dia tiba-tiba, kau nak kempen ni tak payah, kau mesti undi, tak ini kau aku cerai. Ada jalan macam tu. Adakah itu kita tak?
tidak kan. Jadi perkara-perkara ini perlu kita fikirkan supaya waktu kempen tu adalah waktu hanya nak kenalkan calon, kita rasa sesuai calon ni, maka kita undi. Kalau tak sesuai, kita ada pilihan lain. Itu saja. Dan bila sampai hari apa ni mengundi, mengundilah pada keadaan tu dan tunggu keputusan. Tengok TV, dapat keputusan, jadilah pembentuk kerajaan. Jadi ini amalan yang saya ingat tidak perlu disangkal lagi lah terbaiknya. Dan mana-mana negara pun mengamalkan cara yang sama. Jadi I think Malaysia perlu mengekalkan dalam keadaan apa yang SPR dah lakukan selama ini. Tak ada perlu ada lagi untuk kata orang buat satu pembaruan dan perkara-perkara yang hanya banyak keburukan berbanding dengan kebaikan yang akan kita terima. Mungkin kita Prof, macam study last minute mungkin banyak sikit kesan dia, tak ke macam tu? Tidak juga, kadang-kadang kadang-kadang kita boleh cakap isu tu dah ada. Sebab sekarang ni bila kita dah buat apa ni pada macam calon kempen dah berjalan, masing-masing sudah ada dalam hati tau, dah dekat parti semana kita nak undi, calon mana kita nak undi, semua dah set. Cuma kita nak comply atau nak confirmkan saja adakah betul orang ni betul-betul ni. Cuma kadang-kadang ada setengah-setengah kes, saya ada keadaan di mana kadang-kadang ada setengah-setengah apa ni calon tak sempat nak jumpa dengan pengundi kan. Tapi mereka boleh gunakan media. Mereka boleh gunakan sosial media. Tapi kalaulah orang itu datang dari tempat tu, patutnya mereka dah lama dah bersama dengan rakyat. Cuma nak absahkan saja, inilah calonnya kan. Tapi saya percaya semua parti dan juga calon-calon dah siap siaga sekarang ni. Kita tinggal berapa 2-3 minggu saja lagi kan. Mereka ni yang dah kumpul dapat kata orang apa ni warren ataupun dapat permit daripada mana-mana mengatakan ya engkau bercalon, kau bertanding. Mereka dah bersama dengan rakyat dah lama dah. So just nak confirm undilah saya, itu saja. Well, just keep it short and sweet kan. Yeah, kiss. Okay, so now we're going to go ahead and hear to the man himself. EC Chairman Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah on the processes after the dissolution of the parliament. Dalam sistem pilihan raya di negara kita, sebaik saja parlimen dibubarkan, tugas dan tanggungjawab SPR-nya ialah untuk mengatur satu pilihan raya umum. Dan SPR akan mengadakan satu mesyuarat khas untuk menetapkan beberapa tarikh-tarikh penting. Yang pertamanya ialah berkenaan dengan tarikh keluarnya REIT. Yang keduanya ialah berkenaan dengan bila tarikh-tarikh penting seperti hari penamaan calon untuk mengundi awal dan menetapkan tarikh pilihan raya yang sebenarnya. SPR akan diberi tempoh dalam masa 60 hari untuk mengadakan pilihan raya. Sebab itu, kalau kita perhatikan, berbagai-bagai andaian yang diberikan kepada tarikh pilihan raya itu akan diadakan. Setengah mengatakan diadakan pada bulan Ogos umpamanya, berdasarkan kepada tarikh termasuk dengan sendirinya Dewan Rakyat itu sendiri untuk Dewan Pilihan Raya yang ke-13. Tetapi mungkin SPR tidak mengambil masa sebegitu lama untuk mengadakan satu pilihan raya baru, iaitu pilihan raya yang ke-14. Berarti jangka masanya ialah kita mengambil kira berbagai-bagai aspek, terutamanya dari segi kesesuaian bagi membolehkan rakyat ataupun mengundi keluar mengundi. Contoh dianya ialah ada ketika di mana kita mengambil kira dari segi cuti sekolah,
hari-hari perayaan, hari raya. Jadi hari-hari yang agak sensitif kepada masyarakat juga kita perlu ambil kira. Sebab itu walau bagaimanapun tarikh-tarikh itu ataupun hari-hari sedemikian tidak merupakan satu keadaan yang luar biasa. Pernah kita buat pada hari Minggu, pernah kita buat pada hari bekerja, pernah ada pilihan raya pada waktu bulan puasa. Oh ni, perkara ni menjadi kebiasaan. Jadi walau bagaimanapun kita memberi perhatian berdasarkan kepada keadaan-keadaan yang sesuai. Tetapi dalam ruang lingkup masa yang telah ditetapkan. Okey, baik. Terima kasih kerana masih setia bersama Bicara Jom Undi pada kali ini. Okey, kita dah berada di pusingan terakhir. Mungkin Datuk Seri dan juga Prof boleh beri buat kesimpulan mengenai apa yang kita bincangkan. Dah masuk satu jam kita bincangkan. Okay, kita boleh mulakan dengan Datuk Seri sendiri. Ya, harapan saya PRU14 ni berjalan lancar dan aman. Sebab objektif pilihan raya adalah untuk rakyat memilih wakil, dan jumlah wakil akan menentukan kerajaan. Dan rakyat memerlukan perwakilan di dalam dewan, baik dewan parlimen ataupun dewan negeri. Jadi saya mengucapkan tahniah kepada mereka yang mendaftar sebagai pemilih, kerana di negara kita kalau tidak mendaftar tak dapat mengundi. Jadi yang mereka yang mendaftar tu jangan lepaskan peluang. Jangan dengar apa-apa hasutan undi rosak ke sebagainya, jangan dengar. Gunakan hak di bawah perlembagaan untuk keluar mengundi. Dan keluar mengundi, tenangkan fikiran dan mengundi secara bijaksana untuk menentukan masa depan anak cucu kita. Itu yang paling penting kita fikirkan. Jadi saya harap pilihan raya kita kali ini akan berjalan lancar, aman dan berjaya. Okay, Prof, gesaan kepada rakyat untuk keluar mengundi pada PRU kali ini. Okey, kalau saya ibaratkan kita nak mengadakan kenduri kahwin, inilah masa pengantin nak disolik tau. Maksudnya dah sampai hari bersanding itu. Jadi dah penat-penat bersiap sedia, sekarang masa untuk kita menentukan. So that I think voters use this opportunity and right to vote based on your choices. Because this is democracy. So it depends to you, but you must think before votes. So like I'm mentioning before this, that you must think ahead about our future, our generation and our development, for example. And maybe you also can look back the track record of the services from other, maybe MP or ADUN. Yeah. So if you think that this candidate is good for you, then you can choose. But if you not use this opportunity, you tidak pergi turun mengundi, hilang satu undi, tak boleh menentukan pembentuk kerajaan. Every single vote counts. Yes, because every single can't be count. So automatically, you automatically akan hilang hak itu. Yes. Jadi, saya setujulah mengatakan amat rugilah mereka yang tidak mendaftar sebagai seorang mengundi. Dan kena ingat, pada kali ini, 10 negeri dikatakan penentunya adalah new voters or young voters. 10 state from our 14 state in Malaysia. So because the new registration, the latest one, I found that this young voter is determining factors. So I think if you think that TN50 for you, just use this opportunity for succeed and pursue your ultimate goal in 2050. Thank you. Okay, baik. Maksudnya segala masa depan anda, maksudnya anda sendiri yang akan tentukan. So saya di sini bersama dengan, the future dengan, is yes, in your hands. Kita so you better supaya, go out and vote. Kita gesa supaya orang-orang muda yang pengundi yang baru layak untuk mendaftar sebagai pengundi itu keluar untuk mengundi. Tasnim, mungkin? Yes, definitely. Vote if you have registered yourself. Baik, sekian saja kali ini untuk bicara Jom Undi kita pada kali ini. Kita harap kita akan jumpa lagi pada masa akan datang. Tasnim? Yes, and we will... Terima kasih juga kepada panel kita hari ini. Oh yeah, thank you so much, Professor Dato' Sri, for coming and joining us and giving an explanation on what's to come. So don't forget, the election's coming. You have to join us in the next few weeks because we're going to have a lot of programs.
So don't forget to follow us NST Metro and BH. Alright, okay, thank you. Thank you so much. Baik, assalamualaikum. Jumpa lagi. More places that need to be rented, to be leased for election purposes. Yes. So, and of course, the SPR also has the responsibility to review the amount of allowances because the lapse of 5 years, you know. Yes, exactly. Jadi, it involves inflation also. When they prepare the logistic, all things involved in cost increase. So that is one of the reasons, I think, why election budget keep on increasing every time we do the general election. Mm-hmm. Itu bagi SPR lah. Mungkin Prof boleh kongsikan ataupun kupas dengan yang lebih lanjut. Mm-hmm. Senario politik sekarang macam mana? Sebab kita dapat, sebab pada PRU kali ini mungkin dianggapkan ibu segala pilihan raya. Mm-hmm. Mungkin dengan terdapat penglibatan individu-individu yang sudah membuat pusingan U dan juga munculnya lagi gagasan ataupun blok ketiga parti politik. Mungkin Prof boleh kongsikan dengan penonton kita. Okey, kalau kita bercakap pasal pilihan raya ni, sejak 2013 lepas saja menangnya Barisan Nasional, sebenarnya kempen tu dah berjalan sampai dah 5 tahun. I think throughout the years tu, okay, macam berkempen, tak ada waktu apa reda untuk berkempen mana-mana parti politik. Malah kali ini pun kita anggap sebagai ibu atau bapa pilihan raya yang terbesar, bukan kerana wujudnya senario politik dengan pembagian kursi-kursi dan juga wujudnya isu-isu persempadan semula, tetapi yang lebih besar ialah tentang determining factors, iaitu di mana wujudnya tiga blok utama, iaitu Barisan Nasional dengan komponennya, kemudian Pakatan Harapan dan ahli-ahlinya, di situ ada DAP, Amanah, PKR dan sebagainya. Kemudian wujud pula satu blok lain, iaitu PAS dan juga Kita dan mungkin beberapa komponen lain. Jadi kalau kita lihat pada sini, mungkin pilihan raya akan adakan dalam sekitar 2-3 minggu depan ni, kita akan nampak tentang persaingan yang hebat itu, kerana nama-nama besar yang dulunya dalam satu parti dah keluar parti. Ya, dan kemudian wujud pula satu gagasan di mana wujud persaingan-persaingan untuk menarik undi-undi atau pagar, ataupun dipanggil apa ni, voters yang akan menentu. Yes. Jadi di situ yang saya nampak kenapa pada kali ini dianggap besar, kerana pertama sekali Barisan Nasional will be remain and retain dia punya kedudukan dia dengan tempat, dan manakala untuk PKR pula dia terus nak merebut kursi yang dianggap semakin menipis pada PRU yang lepas. Kalau 2008 dianggap sebagai satu tsunami dalam parti politik Barisan Nasional, tapi pada kali ini kita lihat dia akan mempertahankan, malah saya lihat Presiden UMNO iaitu Perdana Menteri sendiri mengatakan berazam untuk mendapatkan 2/3 walaupun dalam keadaan kemelut dan berbagai, kan? Yes. Tapi itu bukan omong-omong kosong bagi saya, sebab dia ada asasnya. Ada kenapa mereka boleh berkata demikian, sebab kalau melihat pada senario yang terus mendatang dengan kemelut yang ada dan menimpa diberikan kepada Barisan Nasional, tapi BN masih boleh mempertahankan, sebagai contoh pilihan raya di Sarawak, atau tidak-tidaknya yang terkini di pilihan raya kecil di Sungai Besar dan juga Kuala Kangsar, boleh menambah lagi jumlah undi itu. Walaupun isu ketika itu ada isunya yang namanya GST, isu persoalan kosar hidup, kemudian ada isu-isu 1MDB dan sebagainya, tapi rakyat telah membuka minda dan matang untuk berfikir bahawa kalau satu-satu isu itu asyik di viral, spiral, apa nama pun, tetapi dia tidak akan ke mana, because akhirnya rakyat akan mengatakan bahawa isu itu tidak ke mana. Malah kalau kita boleh katakan isu MDB ni, walaupun telah melibatkan lebih 56 buah negara tau cakap pasal ni, tapi Malaysia just cool je, relax je, mengatakan bahawa BN ada dia punya kekuatan sendiri. Jadi yang menariknya bagi saya, kalau untuk cakap pasal
senario politik ini, kita bercakap dalam persoalan dua perkara. Pertama ialah persoalan dalaman. Yang kedua, luar parti. Dalam parti, di belah sana, saya nampak pemakan pun dalam keadaan yang tidak begitu stabil dari aspek konsensus kat situ. Yes. Ada di satu pihak menyatakan, kenapa perlu tiba-tiba ada satu nama besar naik terus nak dijalurkan sebagai Perdana Menteri. Sedangkan ada nama yang lain menunggu lama dah. Lately, akhirnya tiba-tiba orang tu dicalonkan begitu. Ada rasa tidak puas hati dalam kalangan parti komunis itu sendiri. Sebagai contoh PKR khususnya, mereka tak puas hati sangat. Dan satu perkara lagi, sejauh mana pula parti-parti ini boleh mengawal orang di bawah. Contohnya kalau kita nak bercakap tentang hubungan di antara Bersatu sebagai contoh dengan PKR. Atas yes, tapi di bawah masih lagi banyak protes yang diberikan. Ini juga menunjukkan persoalan itu. Dan yang menarik juga pada hari penamaan calon. Jadi of course SPR akan mengadakan mesyuarat khas dalam masa yang terdekat untuk menetapkan tarikh-tarikh penting untuk menjalankan pilihan raya, seperti tarikh penamaan calon, tarikh tempoh masa berkempen, tarikh pengundian dan apa nama ni, daftar pemilih untuk diguna pakai dalam pilihan raya. Tapi yang paling penting dalam pilihan raya demokratik di negara kita ni, kita mempunyai kawasan pilihan raya yang perlu dipertandingkan oleh parti-parti politik atau oleh calon sebagai calon bebas, ya. Jadi untuk itu mereka perlu menyerahkan borang pencalonan. Jadi urusan penamaan calon ini adalah satu urusan yang paling penting dalam urusan pilihan raya demokratik. Electoral democracy, this nomination day is a very vital day. Kerana tanpa calon, maka tidak ada pertandingan. Jadi urusan penamaan calon ni, bayangkan kalau seluruh negara melibatkan 222 kawasan parlimen. Setiap kawasan parlimen akan ada satu pusat penamaan calon. Jadi setiap pusat penamaan calon ni diuruskan oleh seorang pegawai pengurus yang dilantik oleh SPR dengan kaki tangan mereka. Jadi proses yang selama satu jam yang akan berlaku pada hari penamaan calon tu mesti berjalan lancar dan terkawal dan menghasilkan objektif penamaan calon itu, iaitu ada bakal-bakal calon yang dapat menyerahkan kertas penamaan dan mereka diisytiharkan sebagai calon. Maka akan berlakulah pertandingan. Maka bila berlaku pertandingan, maka proses penamaan calon dianggap berjaya. Dan lepas itu, kita ada tempoh masa berkempen. Ini juga menjadi tanggungjawab SPR memastikan semua calon yang bertanding dapat berkempen. Dan seterusnya, menetapkan hari pengundian. Jadi sekarang ini kita ada hari pengundian awal untuk anggota tentera dan polis. Lepas itu pengundian pos dan seterusnya pengundian biasa. Di hari pengundian ini, hari yang menentukan rakyat membuat pilihan. Jadi rakyat yang mendaftar berhak mengundi. Ini juga tanggungjawab SPR memastikan supaya rakyat yang berdaftar berhak sampai ke tempat mengundi untuk mengundi. Dan pada hari pengundian, tutup pukul 5 petang, semua peti undi dibuka dan untuk dikira. Dan semua ini akan berlaku pada hari itu juga. Dan apabila semua kertas undi dikira, maka peti-peti undi itu akan dibawa kepada pusat penjumlahan rasmi undi untuk dijumlahkan semua kertas undi dalam sesuatu bahagian itu. Dan daripada penjumlahan itu, maka hasillah keputusan siapa yang menang, siapa yang kalah bagi kawasan pilihan raya yang berkenaan. Jika ini dah berlaku, apabila RO dah isytiharkan siapa yang menang, maka selesailah tugasan SPR. Setakat itu. Tapi mungkin apa yang rakyat akan fikir ataupun setengah pihak akan fikir pula, berapa pula kos yang akan diperlukan untuk SPR untuk sepanjang tempoh selepas pemburuan itu untuk pilihan raya saja? Seperti yang kita baca semua, saya ingat untuk PR14 ini, bajet SPR adalah 400 juta. Ya. PRU13 ingatan saya tak salah dalam 250 juta saja. PRU12 kurang daripada itu lagi, ya. Jadi nampaknya 400 juta ni memanglah keperluan yang SPR mesti ada bajet itu untuk menguruskan pilihan raya yang lancar.
Ini bukan sekadar mereka letak saja harga tu, tetapi mereka telah atomiskan setiap urusan. Urusan tu berapa bajetnya, berapa pelantikan petugas, melibatkan berapa ramai petugas, berapa bayaran allowance dia, logistik persiapan, pengangkutan, sewa helikopter dan sebagainya. Ada tempat-tempat pusat mengundi itu mungkin terpaksa dibayar sewa. Adanya di dewan-dewan di bawah pentadbiran DO dan pengurusan daerah tu percumalah. Maksudnya tidak timbul isu peningkatan tu semakin hari semakin banyak tak? Itu dah perkara yang berlaku di seluruh negara kita. Would you say because it is with time, every year, you know, harga naik semua, so is it because of increase of budget? One reason I think which everybody people should understand. Number one is we have increased number of voters. Okay. When voters increase, it means increase of ballot papers, increase of ballot boxes, increase of election workers. When election workers increase, that mean more allowances. 1990, Parti Semangat 46 ditubuhkan dan pilihan raya ketika itu menyaksikan UMNO BN hilang kuasa di Kelantan yang beralih ke tangan PAS dan Sabah beralih ke tangan Parti Bersatu Sabah atau PBS. Pilihan raya umum 1995 adalah PRU ke-9 Malaysia menyaksikan Parti Pembangkang memperoleh undi yang merupakan rekod yang terendah dalam pilihan raya sejak kemerdekaan. PRU 1999, parti campuran pembangkang yang dinamakan sebagai Barisan Alternatif terdiri daripada Parti Islam Malaysia PAS, Parti Tindakan Demokratik DAP dan Parti Keadilan. PRU Malaysia yang ke-11 diadakan pada 21 Mac 2004 selepas Parlimen dibubarkan pada 4 Mac 2004 diikuti dengan hari penamaan calon 9 hari selepas tarikh itu. Barisan Nasional dalam PRU 2008 dinafikan majoriti 2/3 buat kali keduanya dan hanya boleh membentuk kerajaan pusat dengan majoriti asas. PRU Malaysia ke-13 pada 2013, Barisan Nasional secara muktamad diumumkan kekal berkuasa serta berjaya merampas semula Kedah daripada Pakatan Rakyat meskipun Pakatan Rakyat memenangi undian popular buat pertama kali. Manifestasi dan janji kerajaan yang memerintah menjadi penanda aras buat rakyat untuk membuat pilihan. Janji yang ditunaikan untuk rakyat menjelaskan sasaran dan matlamat yang dicapai melalui pelaksanaan polisi dan pembangunan yang inklusif dan menyeluruh. Assalamualaikum dan salam hormat. Nampaknya Perdana Menteri baru saja mengumumkan pembubaran Parlimen pada hari ini, iaitu Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Ini maknanya pilihan raya sudah pun boleh dikatakan sudah dekat dan juga berada di landasan yang sepatutnya lah. So untuk membincangkan dengan lebih lanjut mengenai isu ini, okay, saya Fahmi Azri Rosli ditemani juga saya punya rakan sejawat. Hi, I'm Tahsin Lokman. Okey, hari ini bersama kita di studio NSCP Jalan Riung Bangsa, kita menjemput dua panel yang tidak asing lagi dalam pilihan raya umum dan juga politik tanah air. Dan di sebelah kiri saya adalah timbalan ataupun bekas timbalan pengurusi Suara Jaya pilihan raya SPR, Datuk Sri Wan Ahmad Wan Omar. Dan juga yang di hujung itu adalah penganalisis politik dari Universiti Teknologi MARA, UiTM, dan Profesor Datuk Dr. Ismail Suhaiman. Terima kasih kerana berada bersama kita hari ini untuk mengupas dengan lebih lanjut. Yeah, thank you for joining us, Professor and Datuk Sri. The long-awaited day has finally arrived, so we are very excited to get on with the questions. Okay. So, Fahmi, do you want to start? Sudah pastinya, bicara kita kali ini bertajuk PRU sudah pun bermula. Dan soalan pertama saya sudah pastinya terhadap bekas orang kuat SPR. Kerana bila dibubarkan parlimen sudah semestinya
highlight ataupun lampu akan terarah kepada SPR sendiri sebagai orang yang pernah terlibat dalam SPR. Mungkin Datuk Seri boleh jelaskan apa tanggungjawab selepas dibubarkan parlimen dan juga proses-proses yang terlibat selepas pembubaran itu. Mungkin Datuk Seri boleh mulakan terlebih dahulu. Ya, terima kasih. Cabaran yang pertama yang paling besar kepada SPR ialah untuk menguruskan pilihan raya umum. Jadi segala perkara yang diuruskan oleh SPR sudah mungkin setahun, mungkin dua tahun yang lepas dalam menyediakan persediaan untuk memastikan kesiapsiagaan untuk menguruskan pilihan raya. Semua perkara itu perlu berjalan dilaksanakan dengan baik. Jadi apabila pembubaran parlimen berlaku, antara cabaran-cabaran utama yang SPR hadapi ialah untuk menjalankan elemen-elemen penting untuk menjayakan sesuatu pilihan raya. Pertama, tugas besar SPR adalah untuk menguruskan. Saya untuk pilihan raya kali ini ialah wujudnya satu quote unquote lah sengketa di antara PAS dengan Amanah. Okay. Yeah, because dulu Amanah tu adalah hasil anak didik kepada PAS. Yes. Dan wujud satu parti dan digabungkan di atas nama Pakatan Harapan. Mm-hmm. Tapi PAS dia still alone, dia berjalan sendiri. Mm-hmm. Dan dia rasa dengan kekuatan dan juga mungkin apa yang ada pada keadaan situasi sekarang dan juga ahli-ahli, mereka tak yakin, walaupun mereka tidak meletakkan semua tempat, tetapi dia tetap yakin bahawa mungkin pada keadaan pilihan kali ini PAS ada tempat lagi di tengah-tengah kawasan parlimen. Ya, itu dia. Okay. Alright, so that's very interesting, the fight between all the parties and component parties. So a quick question for Datuk Sri, based on your experience with the Election Commission, how long is the election process expected to take after the dissolution of the parliament exactly? After dissolution of parliaments, everything is governed by the laws actually. Okay. So the law says from the day of the dissolution of parliament, Election Commission has 60 days to do the election. Okay. So it is up to the Election Commission to decide all the dates, but election must be held, that means voting must be held within these 60 days. Okay. Number one, Election Commission must have special meeting to decide all the dates. Number two, they will decide the date of nomination. But before they decide the dates of nomination, they have to decide the date of issuing the writ of election. Okay. Writ of election is extending the power of Election Commission, memperturunkan power Election Commission kepada pegawai pengurus pilihan raya. To the returning officers in every constituencies in the country. And number two, they cannot decide the date of notice of election. After notice of election, then only decide the date of nomination and the dates and the period, how many campaign period, and the date of what we call advance voting, undi awal and undi biasa. So I think, and to decide this date is must govern within this law. Okay. So I think based on PRU 13, yes, from the date of dissolution of parliament, it took Election Commission had meeting immediately, special okay. meeting immediately, and then decide the writ of election, decide the date of notice. It took about 11 days oh. until the date of nomination. Okay. No, 17 days. Okay. But PRU 12, PRU 12, 11 days. So we do not know how many days this time around. Election Commission will decide from the date of dissolution to decide the date of nomination. You would say it really depends on the situation at the moment? No, it is entirely up to the calculation of Election Commission okay. based on few criteria. Okay. Yeah. Number one criteria is the date of big events, nomination dates and the voting date, that okay. is polling date, must avoid hari-hari besar negara lah. Okay. Hari-hari besar negara, hari besar negeri dan hari-hari yang melibatkan keagamaan. Okay.
Jadi benda, these are the dates which Election Commission take into consideration not to choose. Yeah. Jadi these are the main criteria, because otherwise it's going to be very sensitive and it's not nice. So number one, Election Commission ada elemen menghormati, okay, respect several dates, mm-hmm, not to be apa nama ni, clash, uh-huh, with the date of nomination. So as I said, PRU 13, 17 hari, yes, from dissolution to nomination. PRU 14 ni saya pun tak tahu bila mereka, berapa lama mereka akan apa nama ni, buat tempoh untuk keluar writ, untuk keluar notis, dan daripada notis panggil penamaan calon. So priority would be the weekends lah, Datuk Sri. That was entirely up to the Election Commission. Okay. Dia ada pro and cons. Okay. Kalau tengok weekend tu, it's good thing because everybody is free on the weekend. Yes. So you have party supporters, candidate supporters come join the crowd, show their support. Yes. Number two, weekend ni probably people stay in house. People are not jamming the streets, you know. So there'll be less traffic problems for the police to take care. So ada pro and cons lah. Okay. Yeah. Okay, alright. So another thing, Dato' Sri, since forever, the EC has been a target of criticism by certain... Saya ingin memaklumkan kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa saya telah pun menghadap ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-15 Sultan Muhammad V dan menyembah warkah kepada Baginda memohon perkenan supaya Parlimen ke-13 dibubarkan pada hari Sabtu 7 April 2018. Sehubungan dengan itu, selaras dengan peruntukan perkara 55 Perlembagaan Persekutuan, Baginda telah pun memperkenankan bagi Parlimen ke-13 dibubarkan berkuat kuasa pada hari Sabtu 7 April 2018. Dan seandainya rakyat terus memberi mandat memilih kerajaan barisan nasionalis dia ada untuk kekal memerintah bagi tempoh 5 tahun ke hadapan, maka insya-Allah saya bersama-sama dengan rakan-rakan saya menjanjikan akan terus menyempurnakan tugas kita dengan bersungguh-sungguh dan lebih berkesan demi mengangkat maruah dan martabat negara agar terjulang gagah sebagai 20 negara terbaik lagi terhebat di pesada dunia menjelang TN50. Lantaran itu, saya berikrar dan berjanji selaku Ketua Kerajaan bersama para pucuk pimpinan bahawa kita akan membangunkan negara ini dari Perlis sampai ke Sarawak membawa ke Sabah agar tidak ada satu pun kawasan atau rakyat yang akan ketinggalan atas prinsip is left behind. Undilah puan dan tuan 27 hari bulan pilihan raya yang pertama, pergilah undilah. Pilihan Raya Majlis Perundangan Persekutuan 1955 menyaksikan Parti Perikatan atau Alliance menang mudah sekaligus tertubuhnya kerajaan pertama di bawah pimpinan Tunku Abdul Rahman sebagai Perdana Menteri. Pilihan raya umum yang pertama Persekutuan Tanah Melayu selepas kemerdekaan pula berlangsung 4 tahun berikutnya, iaitu PRU 1959. Parti Perikatan yang terdiri daripada Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu atau AMNO
Persatuan Cina Malaya atau MCA dan Kongres India Semalaysia MIC menang mudah. PRU 1964 pula merupakan pilihan raya umum yang pertama selepas penubuhan Malaysia pada 16 September 1963. Bagaimanapun, dua negeri di Malaysia Timur tidak menyertai pilihan raya umum berkenaan. PRU 1969 menyaksikan Parti Perikatan dianggotai UMNO, MCA, MIC hilang majoriti 2/3 buat kali pertama untuk membentuk kerajaan. PRU 1974 merupakan PRU keempat yang juga merupakan pilihan raya umum pertama ketika Tun Abdul Razak menggalas tanggungjawab sebagai Perdana Menteri. Parti Perikatan menang mudah lalu mencatat satu pencapaian yang tertinggi sejak kemerdekaan. Pilihan raya 1978 merupakan pilihan raya umum kelima dan yang pertama sejak Tun Hussein On menjadi Perdana Menteri Malaysia. Ketika itu, Parti Islam Semalaysia atau PAS telah meninggalkan Parti Campuran Barisan Nasional untuk bertanding sebagai parti pembangkang. PRU 1982 merupakan pilihan raya umum yang pertama sejak Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri menyaksikan Barisan Nasional menang dengan majoriti yang tinggi. Pilihan raya umum 1986 merupakan pilihan raya yang ketujuh di Malaysia dan sebagaimana yang dijangka, Barisan Nasional masih mempertahankan jawatan Perdana Menteri serta membentuk kerajaan. Bagi PRU 19...